Together we learn. Don't forget to subscribe. Assalamualaikum. Okay, kali ni saya nak kongsikan bagaimana guru boleh menggunakan Digital Educational Learning Initiative Malaysia untuk menggunakan Microsoft OneNote Immersive Reader. Sangat mudah, sangat senang. Okey, mula-mula sekali mesti log masuk dahulu. Guna akaun, pilih akaun anda. Lepas tu pilih guru, pilih aplikasi, pilih Microsoft. Okey, kemudian pilih saja OneNote. Okey, akan lihat paparan seperti sebuah buku. Okey, klik new notebook. Kemudian namakan notebook ini, contohnya reading ke apa-apa saja yang ingin diberi nama. Okey, klik create. Okey, lepas tu tunggu sehingga paparan seperti sebuah buku ni. Okey, kali ini nak highlightkan tentang Immersive Reader, iaitu kemahiran membaca. Pada sebelah kiri ini terdapat section. Section ini seperti chapter ataupun bab. Okey, kita namakan. Contohnya, pembacaan kali ini berkenaan dengan Terengganu. Klik OK. Jadi inilah bab Terengganu. Pada entitled page ini seperti subtopik ataupun subchapter. Kita namakan contohnya history, sejarah Terengganu. Okay. Bahan akan ditampal pada bahagian ini. Boleh diimport. Kali ini saya akan copy perkataan ataupun teks daripada website yang lain. Contoh saya ambil daripada Wikipedia. Cikgu boleh copy perkataan ini ataupun teks ini. Copy dan masukkan ke bahagian ini. Ctrl V. Klik pada view. Klik Immersive Reader. Paparan yang cantik seperti ini cikgu boleh tengok. Teks sudah ditampal di bahagian ini. Okay, secara asasnya pada bahagian bawah ini ada button play. Boleh klik untuk mendengar bacaan daripada OneNote ini. The earliest written reports on the area that is now Terengganu were by Chinese merchants and seafarers in the early 6th century AD. Like other Malay states, Terengganu perkataan demi perkataan dibaca oleh komputer ini di dalam OneNote. Kita boleh pause. Di sebelah button play ini, play button, terdapat voice setting. Yang pertama itu lambang seperti kura-kura ataupun arnab. Arnab means under the influence of Srivijaya. So dia akan baca one by one, word by word. Atau boleh ubah suara, menggunakan suara lelaki. Play. Empire. Menarik bukan? And especially the Chinese. Terengganu was the first Malay state to receive Islam, as attested to by the Terengganu inscription stone with Arabic inscriptions found in pada video yang seterusnya. the capital Selamat of the mencuba. district of Hulu, Terengganu. Have fun everyone. Have fun with the language. Bye. From Teacher Mira, Terengganu, Malaysia.